di pintu King Abdul Aziz yang baru siap dibina. Okey. Memang ramailah orang berpusu-pusu masuk pintu ni untuk pergi ke Mataf. Tapi macam saya, okey, tengok ni Mak Tower. Okey. So ni ramai orang masuk daripada pintu ni untuk buat tawaf. Tapi saya suka masuk ikut pintu sini. Okey, di mana? Okey, nampak kawasan belah atas ni. Kawasan belah atas. Yang ni kita pergi ke bawah ni. Bawah sini pergi ke pintu Gate Ismail. Ismail Gate. Ya, Ismail Gate tu memang turun je terus ke Mataf, ada escalator. Dan dia sebelah kanan dia dah terus ke lampu hijau. So ini ruang yang saya selalu ajar lah jemaah-jemaah lain yang datang sini. Sebab dia mudah, sangat mudah. Dan dia, kawasan dia kalau straight pun kita pergi, kita akan terus ke tempat tawaf. Kalau kita straight pergi follow tepi-tepi kan, kita akan pergi ke tempat tawaf. Okay, so kita masuk sekejap, kita tunjuk di mana Ismail Gate. Ismail Gate ni kawasan dia berdekatan dengan kawasan funeral praying ataupun bahasa mudahnya tempat jemaah-jemaah yang meninggal dunia sewaktu buat umrah ataupun buat haji, dia meninggal di Mekah. So semuanya di letakkan di situ dan akan ada papan tanda lah. Okay, saya stop sekejap. Okay, kita mula semula. Ini tadi daripada sini. Saya dah dekat bawah ni, kawasan ni. So, mana kawasan dia? Kita pergi sini. Kita nampak. Okay, jalan ni kalau kita straight je, kita akan terus ke kawasan Sa'i. Okay. Kawasan Sa'i. Ini kalau kita straight je, ikut layan-layan ujung tu kan. So, Ismail Gate-nya di mana adalah sepatutnya di sini. Okay, tapi hari ni saya rasa dia tutup. Kawasan ni tutup. Tak pernah kawan masuk. Tapi hari sini lah kawasan yang paling mudah lah orang nak, orang nak buat masuk sini. Okay. Kawasan dia tak tutup. Ada ada pintu masuk. Kawasan sini. Turun je. So, sekejap saya pusing sekejap. Dah masuk. Masuk sini. Tengok Ismail Gate. Dia penanda dia Ismail Gate. Ini penanda dia Ismail Gate. So terus kenapa? Apa? Terus ni kan ada kawasan escalator. Okay, ni kawasan funeral. Ni kawasan funeral ataupun jenazah. Biasa ni kawasan funeral praying. So, jenazah biasa akan ditempatkan sini dan biasanya hanya relatif saja lah dibenarkan. Okay, tengok kat sini funeral praying. Okay. Dan ni ni semua jemaah pergi turun ke eskalator untuk turun ke Mataf. Okay, sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.